Avengers sudah sampai. Oh, sorry doh. Ke KL lah. Tower, tower. Aduh, KL. KS minion. Sudah mi. Eh, pasif pun dia pun ni. Mai, mai, mai. Nice. Oi, the flash. Kita takut lah. Jom jaga. Help me. Oh shit. Am I missing? Karma datang. Lalu lawan, lawan eh. Eh belah. No, tu ini aduh. Nice. Aduh. Mana dash dah, aku tak ada flash. King. Yep. Wah. Ooh. Oh, dah fet sangat tu. Kane, Kane, Kane. Babi laju bodoh. Papak laju. Yomus ah. Let's go mid, let's go mid. Dekin, dekin. Jom. Weh, aku rasa dia scam ni, tengah lawitan ni. Tu lah tu. Tu? Boleh bunuh set? Oh, ada tu lah. Oh, dekin. Sebek lah. Kau-kau. Woi, dia cari. Tak ulti lah pula. Boleh end kot? Boleh kan. Melalikan set ni ada arah. Nevermind.